Jihad! Left! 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 Jihad! Left!
Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Jihad! Left! Okay, where's that truck?